Majlis Sukan Negara MSN bertindak tegas apabila menggantung tugas sementara jurulatih taekwondo kebangsaan Rasfredi Tokan Petrus sesulan dakwaan mengeluarkan kata-kata kurang menyenangkan terhadap seorang atlet wanita. Ketua pengarahnya, Dato' Ahmad Syafawi Ismail berkata keputusan itu dibuat selepas mendapat arahan Menteri Belia dan Sukan Dato' Sri Rizal Marikan, Naina Marikan bagi membolehkan siasatan dijalankan. Difahamkan ini bukan kali pertama berlaku ketidaksefahaman antara jurulatih dan atlet kirogi itu. Saya sendiri telah mengambil tindakan awal untuk menggantung tugas jurulatih Rusfedi daripada mengendalikan pasukan, dan beliau juga diminta untuk meninggalkan asrama. Sementara kita telah pun berhubung dengan pihak Taekwondo Malaysia untuk menjalankan siasatan bersama dan mendapatkan maklumat yang lebih detail lah tentang kejadian yang berlaku. Ini merupakan dakwaan sebelah pihak dan kita terlalu mesti berlaku adil kepada semua belah pihak. Jadi insyaAllah kita akan cuba selesaikan perkara ini sebaik mungkin yang boleh bagi memastikan pasukan kita dapat berlatih dengan tenteram. Buat masa ini program latihan dikendalikan oleh penolong-penolong jurulatih yang sedia ada. Menurut hantaran yang dibuat naik di media sosial kakak kepada atlet wanita itu, jurulatih tersebut telah bertindak memalukan adiknya di depan rakan sepasukan dalam satu perjumpaan pada 28 April lepas selain melakukan ugutan menyikirkan atlet berkenaan daripada skuad kebangsaan.